Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syamim Kalisa dalam 15 minit MMTV edisi 10 Jun 2025. Kita ke berita utama. Pihak polis mengesahkan sebanyak 18 saman pernah dikeluarkan kepada pemandu bas yang membawa pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris Upsi yang terbabit kemalangan di Jalan Raya Timur Barat berhampiran tasik banding kerik awal pagi semalam sehingga mengorbankan 15 mangsa. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Yusri Hasan Basri berkata, daripada 18 saman itu, sebanyak 13 saman dikeluarkan atas kesalahan memandu laju, satu kesalahan kemalangan, tiga kesalahan tidak memakai tali pinggang keledar dan satu kesalahan tiada lampu brek ketiga. Menurutnya, siasatan juga mendapati bas terbabit juga turut mempunyai 21 rekod saman yang dikeluarkan atas kesalahan trafik. Media semalam melaporkan PDRM akan menubuhkan pasukan petugas khas untuk menyiasat kemalangan yang membabitkan bas sewa khas UPSI di JRTB. Muhammad Yusri turut menambah PDRM dengan kerjasama Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya, Jabatan Pengangkutan Jalan, Agensi Pengangkutan Awam Darat dan pihak berkaitan akan menyiasat nahas itu secara menyeluruh. Semalam, seramai 15 pelajar UPSI meninggal dunia, manakala tujuh mengalami cedera parah selepas bas yang dinaiki mereka terbalik dalam kemalangan jam 1.15 pagi. Pemadu bas persiaran yang terlibat dalam kemalangan yang mengorbankan 15 pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI pada awal pagi Isnin lalu, hari ini secara terbuka tampil memohon maaf kepada semua keluarga pelajar UPSI Tanjung Malim yang terlibat. Muhammad Amirul Fadil Zulkifli 39 tahun berkata, pada peringkat awalnya perjalanan bas yang bertolak dari Terengganu itu berada dalam keadaan baik sebelum insiden tersebut berlaku. Ujarnya secara tiba-tiba dia mendapati brek bas gagal berfungsi dan telah berusaha dengan pelbagai cara untuk mengawalnya bagi mengelak berlakunya kejadian yang tidak diingini. Tambahnya walaupun ramai beranggapan bas tersebut seolah-olah nampak dipandu laju dan cuba memotong kenderaan di hadapan tetapi hakikatnya dia berusaha mengelak daripada melanggar kenderaan lain. Utusan Malaysia melaporkan perjalanan pulang ke kampus 15 pelajar UPSI Tanjung Malim berakhir tragedi apabila mereka maut selepas bas dinaiki terbabas dan terbalik merempuh penghadang jalan di kawasan Selekoh di kilometer 53 Jalan Raya Timur Barat Jeli Gere awal pagi semalam. Dalam kejadian kira-kira pukul 1 pagi itu, 13 pelajar UPSI berusia antara 21 hingga 23 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian, manakala dua lagi meninggal dunia di hospital Gerik sementara 27 lagi cedera. Kerajaan kini sedang merangka dasar baharu termasuk pelaksanaan mandatory penghad kelajuan speed limiter pada kenderaan berat sebagai langkah memperkukuh dasar keselamatan jalan raya. Menteri Pengangkutan Anthony Lock berkata, polisi berkenaan sedang diteliti secara menyeluruh termasuk mekanisme bagi menutup sebarang ruang manipulasi apabila ia dikuatkuasakan kelak. Tambahnya kerajaan komited untuk melindungi pengguna jalan raya terutamanya daripada ancaman pemandu tidak bertanggungjawab dan kenderaan berat yang tidak memenuhi piayawan keselamatan ditetapkan. Semalam negara dikejutkan dengan nahas yang meragut nyawa 15 mahasiswa Universiti Pendidikan Sultan Idris apabila bawa bas sewa khas dari Jerteh Terengganu ke Tanjung Malim Perak terbalik selepas terlibat dalam kemalangan dengan sebuah kenderaan pelbagai guna MPV di Jalan Raya Timur Barat berhampiran Tasik Banding Gerik seorang penganggur dihadapkan ke mahkamah majistret tangkap hari ini atas pertuduhan membunuh isterinya dengan cara mengelar leher mangsa di Taman Cahaya Bukit Gambir minggu lalu. Berdasarkan pertuduhan, Muhammad Khairul Azmi Ifnin, 33 tahun, dituduh membunuh isterinya Icah Junus, 33 tahun, antara pukul 3.30 petang hingga 5.30 petang pada 2 Jun 2025 di Taman Cahaya. Tiada jaminan ditawarkan kepada tertuduh dan mahkamah menetapkan tarikh 8 Julai ini bagi keputusan ujian patologi dan DNA. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Tangkap Superintenden Roslan Muhammad Talib berkata, tertuduh didakwa di mahkamah Session Muar hari ini mengikut Session 435 kerana melakukan kianat dengan api dengan membakar sembilan buah kenderaan pada 3 Jun lalu. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia, ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29, menerusi konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga, eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tiketsu.com.my Kita kembali lagi. Seramai 28 penumpang termasuk 20 pelajar Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah UMPSA berdepan detik cemas apabila bas ekspres yang dinaiki melanggar belakang trailer di kilometer 161.5 Leboraya Pantai Timur LPT 1 awal pagi ini. Dalam kejadian pukul 1 pagi itu, bas ekspres tersebut dalam perjalanan dari Terminal Bersepadu Selatan Kuala Lumpur menuju ke Terminal Center Kuantan. Ketua Polis Daerah Maran, Superintenden Wong Kim Wai berkata, sasatan awal mendapati bas dipandu lelaki berusia 38 tahun itu melanggar belakang trailer yang berada di lorong kiri. Bagaimanapun kesemua 13 penuntut UMPSA berkenaan telah selamat kembali ke kampus. Setakat ini tiada kecederaan dilaporkan dan penuntut selamat tiba di kampus dengan menaiki bas Ganti Pengusaha Bas berkenaan sekitar pukul 4 pagi ini. Kalau sesiapa tidak suka mudah berhenti mengikuti dan teruskan cari topik lain. Pelakon Datin Intan Najwa meminta golongan ibu tidak berhenti memuat naik konten berkaitan penyusuan dan susu ibu dalam media sosial. Menurut Intan atau nama penuhnya Intan Najwa Abdul Wahid, 28 tahun, perkongsian sebegitu adalah sangat membantu terutama dalam kalangan golongan wanita yang baru bergelar ibu. Dalam masa sama, ibu kepada seorang cahaya mata perempuan Imin Lunara itu mengakui kecewa melihat segelintir individu mudah melemparkan kecaman terhadap wanita yang berkongsi perihal penyesuan dalam media sosial. Perkongsian tersebut seterusnya meraih sokongan netizen yang sependapat dengan Intan. Berita Dunia Sepasang pengantin baru mengundang perhatian orang ramai apabila melangsungkan majlis perkahwinan di tepi landasan kereta api di Surabaya, wilayah Jawa Timur baru-baru ini. Rakaman yang dimuat naik di platform Instagram oleh akaun JK Lansa menunjukkan beberapa buah kemah dan pelamin diletakkan bersebelahan landasan kereta api. Semasa sesi bergambar, orang ramai bergegas menjarakkan diri mereka apabila kereta api melalui rel berkenaan. Rakaman itu mencatatkan lebih 2.6 juta tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi. China menetapkan semua hospital bertaraf tertentu untuk menyediakan perkhidmatan bius epidural semasa bersalin menjelang akhir tahun ini. Langkah tersebut sebagai sebahagian daripada usaha untuk mewujudkan persekitaran kelahiran yang mesra untuk wanita. Menurut kenyataan Suruhanjaya Kesihatan Kebangsaan NHC China minggu lalu, hospital tertiari yang mempunyai lebih 500 katil perlu menyediakan perkhidmatan epidural tahun ini. Manakala hospital sekunder yang mempunyai lebih 100 katil harus memenuhi keperluan tersebut selewat-lewatnya pada 2027. Langkah itu diambil ketika pihak berkuasa berusaha untuk meningkatkan kadar kelahiran di negara ekonomi kedua terbesar dunia itu selepas populasi China menurun bagi tahun ketiga berturut-turut pada 2024. Setakat ini hanya sekitar 30% wanita hamil di China menggunakan bius semasa proses persalin. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap isnin hanya di akhbar utusan Malaysia. Kita lanjut ke berita ekonomi. Jenama Kereta Nasional Proton secara rasmi melancarkan model kenderaan elektrik EV pertamanya E-Mas 7 di Trinidad dan Tobago pada 5 Jun lalu menjadikannya pasaran antarabangsa kedua selepas Nepal. Majlis pelancaran berlangsung di Port of Spain dikenalikan oleh bahagian jualan antarabangsa Proton ISD bersama pengedar rasmi kenderaan rasmi Ansa Motors. Bagi menyokong peningkatan pemilikan EV, Ansa Motors turut memperkenalkan bilik pameran EV moden di The City of Grand Bazaar yang menawarkan pengalaman menyeluruh kepada pelanggan. Pengarah ISD Edmund Lim Meng Tung berkata, Proton merancang untuk meluaskan pasaran E-Mas 7 ke Mauritius dan Singapura menjelang akhir tahun ini susulan kejayaan kemasukan Proton X50 dan X60 ke Trinidad dan Tobago tahun lalu. Setakat ini sebanyak 481 unit kenderaan Proton telah dieksport ke negara itu termasuk 271 unit unit X50, 141 unit X90 dan 44 unit Saga. Model E-Mas 7 versi premium ini menerima penarafan Keselamatan ASEAN NCAP 5 bintang dengan pecutan kosong sehingga 100 km per jam dalam 7.1 saat dengan dilengkapi motor elektrik 160 kW, 320 Nm torque dan bateri 60.22 kWh yang memberikan jarak perjalanan WLTP hingga 410 km ketidaktentuan politik dan faktor luaran terus menjejaskan sentimen pelabur di Bursa Malaysia meskipun minat terhadap saham murah menyokong pemilihan indeks FBM KLCI minggu lalu. Ketua Ahli Ekonomik Bank Muamalat Malaysia Berhad, Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid menjangkakan pasaran kekal berhati-hati susulan ketegangan geopolitik, risiko tarif Amerika Syarikat dan dasar kerajaan yang tidak menentu. Katanya kestabilan politik amat penting untuk mengekalkan keyakinan pelabur. Selain itu, keputusan kewangan suku pertama yang lemah oleh syarikat tersenarai menambahkan tekanan pasaran sejajar prestasi global yang suram. Maka pelabur, pelabur kini lebih fokus kepada asas syarikat dan perkembangan semasa. Sementara itu, TS Securities menjelaskan bahawa ketidaktentuan politik termasuk spekulasi rombakan kabinet dan pilihan raya negeri PRN Sabah terus menjadi penghalang kepada pemulihan pasaran saham. Dasar ekonomi yang stabil dan konsisten dilihat penting bagi menyokong pertumbuhan pasaran dalam tempoh sederhana. Kita beralih ke berita sukan. Pengendali Harimau Malaya Peter Klamowski mempunyai dua misi penting dalam aksi berdepan Vietnam bagi perlawanan kedua kumpulan F kelayakan Piala Asia 2027 di Stadium Nasional Bukit Jalil malam ini. Klamowski mahu menamatkan kemarau kemenangan ke atas Vietnam yang berlarutan sejak 2014 dan dalam masa sama memastikan skuad negara meraih tiga mata penuh bagi mengukuhkan peluang ke Piala Asia 2027 kehadiran lima pemain warisan grade A dalam skuad baru turut membakar semangat penyokong yang mahu melihat kemenangan di laman sendiri. Untuk rekod, kali terakhir Malaysia menewaskan Vietnam ialah pada separuh akhir kedua Piala ASEAN 2014. Oleh itu, Klamovski yakin peluang kali ini perlu dimanfaatkan sepenuhnya untuk mengubah sejarah pertemuan antara kedua-dua pasukan. Dalam aksi pembukaan, Malaysia menang 2-0 ke atas Nepal manakala Vietnam menewaskan Laos 5-0. Sekiranya berjaya malam ini, skuad negara bakal melonjak sebagai pendahulu kumpulan F. Kejayaan perlitan M-Tinah muncul naib juara terbuka Indonesia 2025 bakal melonjakkan ranking berugu wanita nombor 1 Malaysia itu ke kedudukan nombor 3 dunia hari ini. Ranking semasa Perlitinah pada ketika ini ialah nombor 4 dunia dan sebagai naib juara terbuka Indonesia yang berstatus super 1000 meraih mereka meraih 10200 mata tambahan yang juga merupakan pencapaian tertinggi dalam kerjaya mereka. Dengan itu Perlitinah menjadi beregu wanita Malaysia kedua terbaik dalam sejarah selepas Chin Yi Hui Wang Pei Ti yang pernah menduduki ranking nombor satu dunia pada 2009. Hari ini, Persekutuan Badminton Dunia BWF bakal mengemaskini ranking dunia dan Perlitina secara rasmi akan bergelar bergu nombor tiga dunia. Dalam kategori lelaki, Aaron Chia So Wu turut naik ke nombor dua dunia manakala Goh Se Nur Izzuddin kekal di nombor satu dan ini menjadikan Malaysia antara tiga negara selepas Indonesia dan Korea Selatan yang menguasai dua tangga teratas dunia dalam satu kategori. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 11 Jun 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konser eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.tiket.com.my. Sekian sahaja daripada saya Syamim Khalisa. Assalamualaikum dan jumpa lagi. you mm -hmm.